Wan. Buka. Ni dalam suara dah nampak ni. Ya. Ni ubah. Senang ubah. Jangan takut. Eh. Okay, nampak lah. Besar tu. Alhamdulillah. Tu. Ikan apa lu? Oh, basah. Buat ya, Robi. Sat. Ya! Jangan, jangan. Buat ikan tu, buat ikan tu. Tepi. Haa, dia kata boleh ikan tu. Kaki. Dia kata boleh ikan je lu. Okay. Tengok sikit.